Selama ngali hari serta merik tapi basah ngagi kita semua kuis nanalar kat mulai kita apa boleh tinukas bagi ban. Berita ke terubah. Festival muzik pemaduk pesai di Borneo ayahnya Borneo Sonic 2023 dekat ngericah ke Stadium Sarawak kena 6 engkau 7 Oktober tu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah, festival muzik tok dekat mantai ke artis K-pop terbilang bakat teyang Ari Big Bang, CL Ari 2NE1, Suho Ari EXO, Ngau Hyo Ari Girls Generation. Kuya kelimpah artis K-pop Borneo Sonic 2023 belak mantai ke artis antarabangsa Ari Australia, Amerika Ngau artis menua. So, as Sarawak continues to flourish in all sectors, I strongly believe that there is so much talents and ideas that could help event ecosystem to grow. We can continue to nurture and promote homegrown events such as Borneo event groups such as Borneo Sonic, which is presented to us for the very first time this year. And what a bang it will be. Sarawak has been an increasingly popular destination. Ia berjakut minyak bau media di Kuching, hari 4. Nangkatnya Dato' Sri Abdul Karim Megat Madah, Borneo Sonic 2023 dipelabak ke Uliah mata urung 30,000 temuai sepemanjai dua harinya ialah. Kuia Borneo Sonic 2023 diatur engkau sawup hari BMP International Malaysia Sdn Bhd, Skyline Entertainment engkau Dream Factory Entertainment. Penerang ke silik bekal Borneo Sonic 2023 tau di perak tengah www.borneosonic.com. Ngalih hingga berita di Miri. Miri City Street Parade dekat mandang ke pengawak berjalai berbala mayuh engkau kereta di lagu ngenak konsep main asal, futuristik serta rampak menua kena 19 Ogos tu berengkah pukul 6 lemai nyentuk 10.30 malam. Program tu ilak diricah kagi engkau penatai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dato' Abang Duraman Zohari Tun Dato' Abang Openg, di dekat ngemata ke 60 kontijen Ari Mayuh Bengkah Agensi Perintah, engkau peribit ke ngambil bagi mayanya. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintah Sarawak Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah megat dipelabak ke datai berjadi ke pengawak mungkal pejalai program di Terminal Teluk Marina Miri. Bercakup bau media kena hari 4, Dato' Bandar Mengeri Miri Adami Siu Sang Madah bisik mayuh agik pemerintah tidak dekat dipandang kemayanya ilah. Kuia program pemerintah hari artis menua megat diatur di Miri Times Square berengkah pukul 6 lemai nyentuk 10.30 malam. Pihak Megak Kuya, program pemerintahan patriotik bisik diatur di Miri Times Square, engkau main bungai api di puncak Bukit Canada Hill, bersemak engkau papan pal giant Miri di Bukit Telaga Minyak Miri, bisik diatur udah tembuk pengawak nutup program tu ilah. Berita nangkat tu. UPS Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerintahan Sarawak MTCP nyukung pengawak mandang ke seni main asal bangsa Kedayan. Sampai Menteri Nembiak Lumba Engau Main serta pemansang orang dagang Sarawak Dr. Ipin Lamat Madah, MTCP boleh nyawab industri kreatif tengah agih belanja Sarawak Youth Creative Industry Fund SYCIF. Dan sekiranya ada usaha-usaha untuk memfilmkan atau merekodkan seni kebudayaan masyarakat Kedayan, pihak kementerian menyokong dan kita juga mempunyai peruntukan di bawah Sarawak Youth Creative Industry Fund untuk membantu industri-industri kreatif, contohnya dari segi pakaian tradisional, kraft daripada semua komuniti di Sarawak. Ia berjakut minyak maya ngari ke Menteri MTCP Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah jadi ke pengerami makai ninteng tahun Perdana 2023 di Limbang Empai Lama tu tadi. Beradatai Sapit Menteri Industri Pemakai Komoditi Ngau Pemansang Wilayah Sarawak, Dato' Dr. Abdul Rahman Ismail. Berita di Lunduk. Program Pelajar Nyeliah Dadah PPDA nyari sepengkah program keengkeman ungkup rebak baru dikenak nyeliah pengawak salah guna dadah engau substans. Kaban Kunsi Negeri Adun Opar Bili Sujang Madah, PPDA ke diatur di sekolah oleh nyari pelasar dikenak nentu ke vision sekolah nadai ngawal diri engau dadah. Kuia pelajar engau ulah menjadi dua batang perkara, kebesaiti patut seririh engau pengawak ngasir ke kualiti modal mensia, lalu oleh nganti bala pemesai jemahila. Ia berjakut minyak maya berjari ke PPDA di Dewan Sekolah Primary SK Bumi Putera di Lunduk Empai Lama tu tadi. Berprogram ke sebakar bila ngari ke One Stop Committee OSC nyeliah isu dadah engau substan MIDS pelilih Lunduk, udah nyuak ke cek sepenyampau RM34,000 ngakai upis pelajar pelilih Lunduk.
Agih belanjanya diungkup ke ngagai 31 sekolah primary engkau 3 sekolah secondary bak pelilih lunduk engkau sematan dikena ngatur program PPDA. Bili megak madah ke agih belanja ungkup SK Bumi Putra sepenyampau RM5,000. Berita di Miri, Chairman Board of Directors laku Management Sdn Bhd laku Datuk Nelson Balang madah ke ID mengeri Miri likun dikena engkau di Irup. Kau ia sidak udah masang penatai air kedua hari Sungai Bakuang dikena nentu ke air endak putus ngagai loji mersi air lambir. Udah musim kemarau kenyadi ting asuh air hari Sungai Liku macak kurang. It's important to note that water from Sungai Bakuang has a higher organic content. This leads to a slight yellowish color in the treated water due to the carry over of organic matter post-treatment. However, be assured we are rigorously working to address this. Ia berjakut menyinyak bahawa media di Miri empai lama tu tadi. Kelimpahannya Datuk Nelson nyemetak madah kelaku berbenar dekat mutar ke isunya engkau lengkas alai pengawak meresi tangki dekat digagak engkau suah agi. Dekat tu dulu buletin ukas Iban ngali hari tu bulan ngaku es nanala berita ke sila lagi tau di pedak tengah semua laman media ukas yang kau berbetul ukas.sarawak.jv.my ngau ukas channel di YouTube. Bapak pengujung buletin ukas ngali hari tu kita sama medak Vision Premier 2030 lah. Ukas hashtag saluran informasi rakyat selama ngali hari. Visi Premier 2030 Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030 Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, Kerajaan Negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan Negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat 7 teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi, meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan, menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar, mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi, mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan, memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin, menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan 6 sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, pelombongan, perkhidmatan. Disokong oleh 7 pemboleh iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utiliti, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier, Sarawak Maju 2030.